Laluan pernafasan darjah 4. Organ pernafasan ada 3 kan? Iaitu hidung, trakea dengan peparu. Bila kita bernafas, bila kita tarik nafas, oksigen akan masuk daripada hidung ke trakea dan akhir sekali ke peparu macam ni. Okay? Daripada hidung ke trakea dan peparu. Tapi, bila kita hembus nafas, karbon dioksida akan keluar daripada peparu, naik ke trakea dan ke hidung. Okay? Jadi, daripada peparu, naik ke trakea dan keluar melalui hidung. So, senang kan? Jadi, itu 1 minit sains dengan Teacher Farah. Jumpa esok.